Ini session kedua nih. Kan kat sini. Kita tengok mana dah dapat ni. Kita pembalik ni best sangat. Best sangat. Sebab apa best? Sebab best sangat. Ini kita sebab banyak top up. Topping-topping. Bukan top up. Top up tu yang food. Sepi tiada berlaku. Kini dah jadi berlaku. Depan lagi. Okay, depan lagi. I can see. Ah, susah kita turun je dah cari eh. Kita cari yang coklat ni boleh? Okey. Bagi Nutella ni. Nah, yang satu keping ni yang mana bang? Ada yang kecil, kalau nak yang tebal kau tak? Yang tebal lah. Yang nipis lah. Satu RM3 yang nipis. Yang kecil tu satu RM3 yang nipis. Boleh lah, satu je. Okay bang. Alright. Banyak Nutella dia bang eh? Ya, kena ada lah. Boleh? Kali Nester, mari cakup. Alright bang, thank you bang. Right. Yeay! RM3. Okay. Oh, ha. Panas tu? Let's see. Siapa? Nutella. Nutella apa? Nutella, apa balik? Nipis. Nutella je! Nutella je. Nutella cukup lah. Dia ada macam-macam tapi Nutella je. Kan ada pisang ke? Tak ada pun. Tak ada. Mana ada? Dia pun ada. Dalam Nutella tu ada nestum. Kan ada strawberry ke? Mana ada? Tak ada. Itu mungkin akan datang lah dia nak buat. Tak ada. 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 Panas. Tengok dalam. Tengok. Panas ni. Kita makan. Kita makan dulu. Abang, makan dulu. Abang, makan dulu. Kira tu panas tu. Ya, abang macam dulu. Sedih nak kita macam dulu. Tak apa, kita makan dulu. Try, bismillah. Tapi kita kiri. Ini kita sok. Tangan ni pegang kamera. Betul-betul lah. Don't touch me. Sorry. Cepatlah, betul-betul lah. Aduh, bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. Mana? Cepatlah. Eh, orang nak tengok ni, nak cuba ni. Okey tak, okey. Saya makan dulu. Makan dulu. Wow. Can you see? Wow. Banyak apa dia? Ini pun nampak sedap bang. Ada, tak mana dah. Okey, ni penuh lagi mulut ni. Banyak eh. Banyak. Boleh beli lagi abang. Kat mana nak dapat? Kalau nak beli. Ni kat sini. Sini kat mana? Beli kat section 7, Syaklam. Okay. Section 7, depan Giant. Tu biasa ada banyak kedai-kedai BMS. Okey, jumpa lagi. Bye-bye.